TV KPM. Seronoknya cikgu main Lego. Bagus juga isi masa lapang waktu-waktu PKP macam ni. Assalamualaikum, cikgu. Saya anak murid cikgu. Nama saya Mira. Hai Mira. Cikgu buat apa main dengan Lego ni, cikgu? Cikgu sebenarnya tengah berangan-angan ni, Mira. Berangan-angan. Sebab dah lama kan kita tak pergi pantai. Betul lah tu, cikgu. Ini pantai dah ni. Sebenarnya cikgu tengah main Lego. Cikgu tengah buat model dekat tepi pantai. Ini pasir, yang biru ni air laut, Mira. Mira, cikgu nak tanya sikit kan? Kalau Mira pergi tepi pantai, ingat lagi tak pergi pantai tu? Ingat cikgu, walaupun dah lama kan kita tak dengar pantai ni. Kita berangan-berangan tu kan. Okey, kalau Mira jalan-jalan kat tepi pantai waktu siang kan, Mira, dekat atas pasir dengan laut, sambil-sambil main pasir, rasa-rasa kaki dengan air laut tu kan. Mana yang lagi rasa panas? Yang lagi panas ya antara air laut dengan pasir. Saya rasa pasir kot, cikgu. Pasir. Betul ke, cikgu? Tapi kenapa pasir, cikgu? Nak tahu tak jawapan dia? Nak? Okey, kita tunggu lepas ni. Okey, kalau kita nak tahu jawapan dia betul ke tak pasir lagi panas dari air laut. Kalau betul, kenapa? Jadi, kalau nak tahu, kita saksikan terlebih dahulu Prof. Guru. Seperti biasa, anda sedang menonton Mahir di Didik TV KPM. Saya Syamira Nazir dan bersama dengan saya Cikgu Khairul Nisa. Assalamualaikum, cikgu. Salam, hai Mira. Hai cikgu, apa khabar? Sihat, alhamdulillah. Cikgu, saya nampak cikgu ceria. Sihat cikgu ya? Sihat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, cikgu Nisa dah banyak kali datang kelas Mahir dah. Jadi saya rasa semua dah sedia maklumlah dengan cikgu kan. Dah kenal dah ni. Tak perlu diperkenalkan lagi. Tapi hari ni cikgu, kita nak bagi tahu adik-adik ataupun murid-murid yang sedang menonton, kita nak belajar subjek fizik di mana topiknya ialah muatan haba tentu untuk murid-murid menengah atas. Betul. Ini kalau tak silap saya, ini topik tingkatan 4 kan, cikgu? Betul, tingkatan 4, bab 4. Tingkatan 4, bab 4. Okey. Jadi sebelum kita mulakan kelas kita ini, saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan cikgu. Okey, kemudian saya pula. Baik. Baik, macam kita tahu, kes COVID semakin lama semakin meruncing dan juga membimbangkan. Semalam pun angka telah mencecah 6,999. Mungkin pada setengah merasakan tak apalah, dah turun sedikit daripada 8,000 lebih hari itu kan. Tapi sebenarnya 6,999 itu tetap sebuah angka yang sangat besar. Oleh itu, sentiasa patuh kepada SOP, jangan keluar rumah jika tak perlu. Dan yang paling penting sekali, jangan pergi shopping mall. Marah ni. Betul, jangan pergi shopping ya. Ya, betul. Sekarang semua boleh atas talian sahaja. Okey, cikgu. Tadi saya tanya cikgu, pasir dengan air laut, saya kata pasir lagi panas. Betul ke, cikgu? Betul lah tu, Mira. Pasir bila kita berjalan di atas kawasan pantai, pada waktu siang kan, Mira, pasir akan terasa lebih panas dekat kaki kita tu berbanding dengan air laut, Mira. Nak tahu tak kenapa? Kenapa, cikgu? Okey, ni cikgu nak ceritalah hari ni. Okey, pada waktu siang, haba daripada matahari memanaskan pasir dan juga air laut dalam satu jangka masa yang sama. Okey, tapi pasir terasa lebih panas daripada air laut kerana pasir mempunyai muatan haba yang lebih rendah berbanding dengan air laut. Tapi apa yang dimaksudkan dengan muatan haba tu, cikgu? Okey, muatan haba senang senang untuk cikgu perjelaskan. Muatan haba ni adalah kuantiti haba yang diperlukan. Muatan haba tentu ialah kuantiti haba yang diperlukan untuk menaikkan satu darjah Celsius suhu. Okey, bagi jisim 1 kg bahan.
Ha, jadi kalau senang cakap kan Mira, ini susah kan ayat cikgu ni. Ini ayat buku sangat cikgu ni kan. Okey, cikgu bagi bahasa yang mudah untuk difahami. Senang cakap kalau muatan haba tentu rendah. Jadi bahan itu atau sesuatu objek itu akan menjadi lebih cepat panas. Kalau muatan haba tentu dia besar atau tinggi, jadi bahan itu akan lambat panas. Mudah tak faham? Okey, itu saya dah faham dah. Haba tentu rendah, cepat panas. Muatan haba tentu tinggi, lambat panas. Okey. Dan contoh, saya rasa mesti ada banyak contoh kat sekeliling kita kan, cikgu, untuk contoh muatan haba ni. Tapi yang saya nampak dekat atas meja ni, nampak gaya macam kita nak buat satu eksperimen ni, cikgu. Ha, sebenarnya eksperimen hari ini, cikgu akan tunjuk cara bagaimana kita nak menentukan nilai muatan haba tentu bagi air dan juga aluminium. Jadi dua eksperimen cikgu akan tunjuk sebenarnya. Wah, menarik. Okey. Air dengan aluminium, saya rasa kan cikgu yang paling muatan haba tentu dia yang tinggi kan? Saya rasa aluminium kot. Okey. Nak tahu jawapannya, kita kena tunggu sampai habis eksperimen baru kita boleh tahu apa jawapan yang betul. Itu jawapan saya. Itu jawapan saya. Tak tahu lagi betul tak betul kan? Betul. Anda di rumah apa jawapan? Air ke aluminium? Lagi panas, lagi mudah panas kan cikgu kan? Okey, jadi kita berhenti berat seketika. Jangan ke mana-mana untuk kita tahu lebih lanjut lagi mengenai eksperimen ini. Kembali selepas ini hanya di Mahir Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey cikgu, tadi kita dah tinggalkan mereka dengan satu persoalan. Sebelum kita nak menjawab tu kan, mungkin cikgu boleh terangkan sikit apa bahan yang diperlukan untuk buat eksperimen ni. Apa nama eksperimen ni cikgu? Okey, eksperimen ni eksperimen yang pertama untuk menentukan nilai muatan haba tentu air. Jadi sebelum cikgu menjalankan eksperimen ni hari ini, cikgu akan memperkenalkan dulu bahan dan radas yang diperlukan. Okey, daripada depan cikgu ni, ini adalah bekalan kuasa. Okay. Kemudian cikgu ada kaki retort, okey, ada air, ada neraca elektronik. Okey, untuk timbang senang sikit kita guna neraca elektronik ni Mira. Okey. Okey, lepas tu ada kat depan cikgu, sini ada pemanas rendam. Kemudian di tepi ni ada rod kaca untuk kacau air nanti. Okey, kemudian cikgu bawa hari ini beberapa jenis termometer. Okey, itu termometer kalau cikgu boleh tunjuk sikit. Termometer digital. Okey, kemudian cikgu ada termometer alkohol. Oh, itu nama dia termometer alkohol. Termometer alkohol. Okey, lagi satu ni cikgu saja balut ni kan. Sebab yang ini adalah termometer mercury. Okey. Okey. Ini adalah termometer mercury. Okey, sebab dalam dia tu cecair yang digunakan untuk mengesan suhu adalah mercury. Okey. That's why kita panggil termometer mercury. Okey, cikgu simpan baliklah sebab mercury ni cara urusan dia kalau dia pecah susah sikit Mira sebab mercury ni beracun kan. Jadi cikgu hari ini akan guna termometer alkohol. Kemudian ada sedikit minyak bukan untuk memasak tapi untuk buat eksperimen, ada bika untuk isi air. Kemudian ada penitis. Itu jelah dengan lagi satu cikgu terlupa. Ada kertas tisu untuk membalut bika nanti dan ada digital stopwatch. Okey, so inilah semua bahan dan radas yang akan kita gunakan untuk kedua-dua eksperimen kita pada hari ini, Mira. Wah, tapi saya tertanya di mana ke aluminium? Aluminium? Cikgu terlupa kehidupan ni. Inilah dia blok aluminium. Ada dengan dua lubang dekat sini. Okey. Right, inilah blok aluminium. Okey.
Make. So kita nak buat nanti air, sebab tu ada air dan juga ada aluminium. Yang ini kita akan buat dalam eksperimen yang kedua. Okey, eksperimen pertama cikgu nak fokus ke air. Air dulu. Okey, boleh, boleh. Okey, boleh kita mula sekarang? Boleh cikgu. Boleh, eh? Okey, mula-mula murid-murid kena pasang dulu, kena set dulu radas-radas. Okey, cikgu akan mulakan eksperimen. So yang pertama sekali kita akan ukur dulu air. Okey, kita akan ukur dulu air. Okey, air kita masukkan dalam bika. Okey, bila kita masukkan air dalam bika, kita kena on dululah kita punya electronic balance ni. Okey, bila kita dah masukkan dan kita masukkan air, masukkan air sehingga 500 gram. 500 gram air. Okey, 500 gram air. Oh, dah terlebih pula. Cikgu dah berangan ni. Cikgu, kita angkat dia sikit ke cikgu? Angkat ke depan. Nampak. Okey, boleh, boleh. Okey, macam ni cikgu. Kita letak, kita nak letak dekat luar. Okey, boleh cikgu. Okey. Berapa? Nampak ke? Dia dah berapa tu? Nampak 564 cikgu, terlebih sikit. 564. Kita kena keluarkan lagilah. Keluarkan lagi. Oh, betul-betul kena ngam-ngam eh cikgu. Okey. Okay. Kita nak dia 500 je. 478 tambah sikit lagi cikgu. Kan? Sekejap Mira, tadi cikgu terlupa. Tadi kan dah halih-halih kan, kita kena letak dulu. Letak. Okey, bila kita letak ada bacaan, kita kena tekan tab. Supaya bacaan ni jadi kosong. Okay. Bila bacaan jadi sifar, barulah kita masukkan air sebanyak 500 gram. Mira tolong tengok ya. Okey, saya tengok. Lagi cikgu. Okey. Lagi, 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 lagi. Okey, baru 300. Alright. Dia akan lebih kurang 500 ml sebenarnya. Okey cikgu, cucuk. Cucuk. 450 cikgu, okay, sikit lagi. Okey, lagi sikit. Cucuk kita nak buat sampai 500 gram. Lagi kot. 20 gram lagi cikgu. Lagi 20 gram. Macam mana cikgu nak angkat ni? Sikit lagi cikgu. Sikit lagi. Ini kita betul-betul kena teliti ni. Okey. Lagi 8 gram. Kita guna penitis lah. Lapan gram. Kita gunanya penitis. 8 gram ni kan? Okey, sebab kita guna penitis. Tak okey ke? Tak lagi tak. Tak naik ke? Sikit lagi, sikit lagi. Tak naik lagi. Dia naik lagi 5 gram cikgu, 5 gram lagi. 6, okey. 7. Tak lagi. Okey dah cikgu. Cantik. Cantik. Okey, dah cantik bacaan kita. Okey. Okey. Ni cikgu letak tepi dulu eh. Boleh. Cikgu takut dia tertumpah. Boleh kat sini cikgu. Okey. Cikgu letakkan dia ke tepi sebab kita nak guna power supply ni Mira. Okey. Lepas kita angkat kita punya power supply, kita dekatkan kita punya kaki retort. Ini pun cikgu ketepikan. Okey. Okey. Inilah yang kita nak panaskan hari ini. Kan? Inilah dia. Lepas tu kita nak guna pemanas rendam. Ini nama dia pemanas rendam. Okey, pemanas rendam ni kalau murid-murid perasan akan ada label di pemanas rendam ni, dia akan label tau Mira. Tengok Mira, dia label 6 12 volt. 50 watt. Okey, jadi 50 watt AC. Okey, ini adalah rujukan kepada kita, panduan kepada kita berapa banyak yang kita nak guna pada bekalan kuasa. So kita pasangkan jelah pada AC. Mira tengok kan? Okey, cikgu tunjuk sikit dekat power supply ni. Dekat power supply ada AC dengan DC. Okey, jadi cikgu akan gunakan AC kan, tadi dia label AC kan? Okey, kita label AC 6 hingga 12 volt. 6 hingga 12 volt. Jadi cikgu guna tengah-tengah 8. Okey. Boleh. Maksudnya selamat untuk kita guna 6, 8, 10. 12. Oh, maksudnya dalam lingkungan itulah. Dalam lingkungan tu kita kena guna. Okey. Cikgu, lepas tu, apa yang beza AC dengan DC tadi tu cikgu? Ini adalah alternating current, arus ulang-alik. Selalu peranti elektronik, selalunya akan gunakan alternating current. Kalau direct current ni selalunya bateri. Okey. Bateri kita tu bateri yang kita guna double A triple A tu kan, yang itu selalunya direct current lah. Okey. Okay. So ini kita guna AC eh. Okey. Bila dah siap, cikgu nak minta tolong Mira. Mira tolong balutkan dulu. Balutkan? Balutkan dulu bika ni dengan sebab kita hari ini banyak sikit prosedur kita, cikgu terpaksa minta tolong Mira. Okey, Mira balutkan keliling bika supaya lepas tu Mira
tapkan dia. Okay. Macam ni boleh ke, cikgu? Ha, boleh. Bagi penuh. Okey, kenapa kita kena balut dia, cikgu? Okey, kita kena balut supaya kita dapat elakkan kehilangan haba ke persekitaran. Oh. Okey, balutkan. Okey. Okey. Dan air memang kena 500 gram eh. Kalau okay, 500 gram saya terkurang, saya letak 100 gram dia tak jadi ke, cikgu? Boleh juga sebenarnya. Boleh je. Cuma nanti kita nak kita akan masukkan ke dalam formula. Jadi semasa kita buat penggantian dalam formula tu, kita kena ingatlah berapa nilai yang kita guna. Okey. So ini cikgu akan dekatkan di sini bersama. Saya balut dia. Sambil tu cikgu akan pasang kaki retort ni dengan pemanas rendam supaya cikgu tak payah pegang. Okey, itu kegunaan dia kan? Ah ya. Sebab pemanas rendam ni panas tau. Okey. Cikgu, kalau tak ada tisu kan cikgu, nak balut dengan kain ke boleh juga ke cikgu? Boleh. Boleh je lah. Boleh je. Nak balut guna apa-apa, cikgu guna tisu sebab dekat sekolah kan susah cikgu-cikgu dekat sekolah nak sediakan kain untuk semua murid-murid. Betul. So, cikgu memang akan guna itulah tisu. Tisu. Kan mudah nak cari tisu. Okey. Ini saya suka pula balut ni cikgu. Banyak pula ni. Tak apa, lagi tebal lagi bagus. Mira, lagi tebal lagi bagus. Okey. Lepas tu cikgu akan letakkan siap-siap juga. Termometer ni cikgu akan lekatkan juga dia dengan retort stand supaya kita nanti boleh tinggalkan dia, sebab nanti kita dah pasang semua. Kita nak set 5 minit tau, Mira. Kita nak set 5 minit masa pemanasan. Jadi kita takkanlah nak tunggu je 5 minit tu kan. Betul. Kita takkan kita nak pegang je. Jadi kita lekatkan dengan retort stand ni. Okey. Cikgu akan lekatkan termometer pada retort stand. Cikgu akan pasangkan dia kat sini. Okey, cara pasang dia pun macam tu cikgu eh? Ya, betul. Patutnya ni cikgu naikkan tinggi sikit. Okey. Bila kita pasang, kita kena pastikan kita letak di hujung termometer ni. Okey, macam ni kita letakkan kat hujung supaya dia tidak mengganggu bacaan kita nanti. Okey, bila kita dah pasang macam ni, okey, sedialah bahan kita nak guna. Kita dah siap ni. Okey, barulah kita nak masukkan kedua-dua ni, kita nak masukkan ke dalam air. Okey. Okey. Sebelum tu kita akan ambil dulu bacaan awal. Okey, ni cikgu naikkan dulu. Okey, cikgu akan naikkan dulu. Oh. Oh, tak boleh eh. Kejap eh. Cikgu kena cabut dulu ni. Kena naikkan supaya mudah untuk masuk dalam air kan cikgu. Kita nak masukkan bika ni. Okey. Alright. So kita kena set lah kan. Kita kena set supaya kita boleh masukkan bika ni macam ni. Okey, lepas tu baru kita turunkan. Okey, kita turunkan dia. Pelan-pelan kita turun. Okey. Ini jangan on dulu kan cikgu. Jangan on dulu. Kita kita belum nak buat eksperimen lagi kan. Okey, jadi kita dah masukkan. Okey, air dah masuklah. Kita nak bagi dia rendam. Jadi kita pastikan pemanas ni, nama pun pemanas rendam kan? Jadi dia mesti terendam di dalam air. Okey, bila dah terendam dalam air, Mira tolong dekatkan ni, naikkan sikit retort stand ni tinggi supaya kita termometer ni boleh masuk dalam bika. Okey, cikgu. Okey, boleh. Okey, siap. Okey. Okey. Kena buat macam ni lah sebab dia tak muat kan. Faham dah. Kita kena pusingkan dia. Allahu akbar. Boleh. Ketat pula. Boleh, saya buat. Okey. Okey, okay, kita masukkan. Kita pusingkan dia ni, Mira. Okey. Alright. Dah masuk dah. Bila dah masuk ni, kita ambil dulu bacaan awal. Bacaan awal bagi termometer. Bacaan awal termometer. Kalau bacaan awal ni sebab kita tak ada suhu lagi kan cikgu. Jadi tapi dia tak kosong tau, Mira. Oh, dia tak kosong. Saya baru cakap jadi kosong lah tu. Bukan eh. Cikgu, dia tak kosong tau, Mira, sebenarnya. Dia tak kosong.
Oh, saya tahu kenapa. Mungkin sebab dia suhu bilik ke cikgu? Ya, kau bukan. Betul. Dia akan ambil suhu air lah sebab kita dah letak dalam air kan? Mm-mm. Okey. Suhu okay, berapa cikgu? Nak baca. Macam sengit cikgu punya termometer ni. Okey, tak apa. Boleh cik, kalau cikgu pusing tak macam ni nanti kamera tak boleh nampak. Kau cikgu kena pusing macam ni eh? Saya tolong pegang pun boleh cikgu. Macam ni. Boleh? Okey. Mila, Mila boleh baca tak termometer tu? Boleh nampak tak? Saya. Okey, saya nampak cikgu. 2.4. 2.4. 2. Ada poin ke cikgu? 2.5. Okey, dia. Cikgu kena tengok ni. Boleh. Cikgu tengok eh. Cikgu pusing eh? Boleh cikgu untuk cikgu. Okey, kita tengok. Kena ambil dulu bacaan awal tau. Bacaan awal dia ialah Allah cikgu. Boleh, cikgu tak nampak termometer. Okey, bacaan awal dia pada cikgu tak nampak. Yang warna merah tu kan cikgu? Kan? Yang ini. Ni. Okey. 23. 23 eh, bukan 2.3. Dia ada 20 tu Mira sebenarnya. Oh, okey. Dia ada 20 tu sebenarnya Mira. Okey. Alright. 23. Okey. Kita kena ketatkan baliklah tadi kita dah longgar-longgarkan dia. Cikgu pusing macam ni lah eh. Boleh. Supaya senang cikgu baca. Boleh, tak apa. Boleh cikgu, nanti kita tunjuk kat kamera. Nanti kita pusing kat kamera ya. Betul. Okey. Alright. So kita dah ambil suhu bacaan awal 23. So bila kita dah siap pasang suhu bacaan awal dia, jadi kita on switch. Bila kita on bekalan kuasa, Mira tolong cikgu set 5 minit. Okey. Okey. Ready. Okey cikgu eh. Okey, cikgu akan on. Saya dah ke? Dah. Saya tekan eh? Boleh. Okey. Okey. Jadi kita tunggulah 5 minit kan. Okey, jadi sementara tunggu 5 minit ni, cikgu akan ajar bagaimana untuk membaca termometer dan cikgu akan terangkan mengenai formula yang akan kita gunakan pada hari ini. Okey, nak belajar formula ni. Kita nak belajar formula. Lepas tu kita nak tulislah dulu dekat kita punya board kita. Boleh. Nak tulis dulu apa apa kuasalah. Masa jom. Pemanasan. Okey. Ni kalkulator. Oh, ini formulanya cikgu eh. Ini formula. Boleh nampak kan? Boleh. Alright. Jadi pertama sekali cikgu terangkan dulu mengenai formula. Okey. Formula hari ini sebab pemanas rendam ini adalah satu alat elektrik yang menukar tenaga elektrik kepada tenaga haba. Jadi kita akan guna formula yang pertama iaitu Q sama dengan PT. Okey, di mana P ialah kuasa pemanas rendam. Sebab tu tadi kita ada dekat label pemanas rendam tu ada label 50 watt. So itu yang kita nak tulis kat sini ni Mita. Okey. Okey, kuasa pemanas rendam 50 watt. Okey, 50 watt. Okey, kemudian masa pemanas itu dihidupkan. Tadi kan kita set masa kan Mira? Kita set masa 5 minit kan? Betul. Okey, 5 minit itu kita kena tukar kepada saat. Okey. Okey, jadi kita tukar dulu 5 minit kepada saat. 5 kali 60. Okey, jadi kita akan dapat 300 saat. 300 saat. Okey, okay, tadi jisim air kita 500 gram. 500 gram kita tukar kepada kilogram. Okey. Okay, dia akan jadi 500 gram. Nak tukar jadi kg, dia akan jadi 0.5. Suhu awal air tadi? 23. 23. Okey, 23 darjah Celsius. Ini yang kita nak tunggu, suhu air. Okey, jadi sementara kita tunggu suhu air tu, cikgu akan terangkan lebih lanjut lagi dengan formula yang cikgu akan guna hari ini. Okey, tadi cikgu dah sebut dah tentang QPT. Daripada formula yang berkaitan dengan muatan haba tentu iaitu MC delta, di mana delta itu adalah perubahan suhu. Perubahan suhu mestilah ada suhu awal dengan suhu akhir. Jadi kita akan guna persamaan. Okey, dari ini persamaan yang cikgu dah permudahkan. Okay. Daripada sebelum dapat ini kita ada kat mana cikgu nak conteng eh? Cikgu conteng kat tepi ni boleh nampak kot. Boleh cikgu. Sini eh. Okey. Okey, QPT. QPT. Q sama MC theta. Delta theta. Okey, delta theta.
Okey. Jadi kat sini kan Q dengan Q kan Mira. Ini pun kuantiti haba, yang ini pun kuantiti haba. So kita boleh samakan dia. Dia jadi PT sama MC del theta. Ah, jadi cikgu dah susun balik. Itu yang cikgu dapat, formula yang cikgu dah tulis siap-siap ni. C sama PT per dengan M, yang ini del theta, iaitu suhu akhir tolak dengan suhu awal. Okey, kita dah mendidih untuk 3 minit 30 saat, cikgu. 3 minit 30 saat. Okey, ada lagi masa, maka kita gantikan siap-siap. Last kali nanti baru kita tulis suhu, kan? So, kita ada P kita 50. P 300. Lepas tu M kita tadi dah tukar kepada kg, 0.5. Okey, T2 tak tahu lagi, kita tinggalkan. Kita tulis dulu suhu 23. Awal 23. Sekarang kita dah dapat, baru kita buat penggantian ke dalam formula ni. Okey, lepas tu barulah kita dapat tahu jawapan kita berapa. Betul. Ada lagi berapa minit? Kita ada lagi 1 minit, cikgu. 1 minit lagi. Sementara tu cikgu akan ajar bagaimana kita nak membaca termometer. Mira ingat lagi tak? Apa ni? Mata kena berserenjang. Okey, mata mesti berserenjang. Pandai Mira kan? Dah lama belajar dengan cikgu pun masih ingat lagi. Saya ingat, cikgu. Ingat lagi kan? Jadi cikgu harap pelajar-pelajar di rumah pun macam Kak Mira masih lagi ingat apa yang cikgu dah ajar. Yang ni penting kan, murid-murid semua, sebab kedudukan mata mesti berserenjang dengan skala termometer untuk mengelakkan ralat paralaks. Sebab mungkin soalan ini adalah satu soalan yang ditanya dalam kertas 3, iaitu ujian amali individu bersepadu. Okey, sekarang yang ini adalah kosong, tak ada bacaan. Let's say dekat sini. Cikgu, kita punya air dah mendidih, cikgu. Okey, kalau dah mendidih, Mira tolong cikgu switch off. Okey, switch off, cikgu. Switch off. Kemudian kita akan baca termometer kat sana. Sebelum kita baca termometer kat sana, cikgu akan ajar dulu bagaimana nak membaca termometer di whiteboard dulu. Okey. So sekarang paras mata mesti berserenjang. Jadi senang sahaja. Kita setiap satu senggatan mewakili satu darjah. Okey. Okey, jadi dekat sini, kalau dekat sini maksudnya dia ialah 43 darjah Celsius. Okey. So, Mira, boleh ke Mira tolong bacakan suhu akhir termometer tu? Okey, kita nak baca sekarang ke kita nak berhenti berehat dulu ni? Sekarang kita terus nak buat pengiraan sekarang, cikgu Boleh, tak kisah. Okey, kalau macam ni suhunya panas. Jangan pegang. Panas. Okey, suhunya 35 darjah Celsius, cikgu. 35 darjah. Okey, 35 darjah. Jadi cikgu gantikan sahaja, tadi cikgu dah tulis siap-siap kan, maka cikgu pun tekanlah kalkulator cikgu. Tekan kalkulator cikgu. Okey. 35. Okey, sementara tu. Okey. Tekan kalkulator pun kena betul-betul. Okey, 2500. Wah, jauh betul dengan kita punya bacaan asal ni. Okey. Joule per kg per degree. Okey. Okey, cikgu. Sambil nak dapat jawapan akhir tu, cikgu. Kita berhenti berehat dulu, cikgu. Okey, boleh? Kita berhenti berehat seketika. Kalau anda nak tahu jawapan akhirnya bagaimana, kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. TV KPM. Kita di Mahir. Okey, cikgu, kita dah dapat jawapan untuk pengiraan kita. Tapi itu jawapan akhir ke, cikgu? Okey, betul. Ini jawapan akhir untuk muatan haba tentu air bagi eksperimen yang kita jalankan untuk hari ini. Tapi sebenarnya cikgu nak buat perbandingan dengan nilai sebenar sebenarnya. Perbandingan dengan nilai sebenar ialah 4,200. Oh, jauh betul bezanya. Kan? Mungkin disebabkan oleh faktor-faktor luaran lah, seperti sebab bika tu tadi kan, Mira, cikgu tak tutup.
Okey. Bika tu cikgu tak tutup. Lepas tu banyaklah haba yang dibebaskan ke persekitaran. Okey. Lepas tu lagi antara faktor yang lain mungkin sebab dalam sini ni berekon kan? Itu antara ralat dia lah cikgu. Antara ralat-ralat dia daripada. Jadi sebab tu bacaan kita tak tepat, tak semestinya bacaan kita tak tepat, kita tak nak buat eksperimen, Mira. Kita kena buat eksperimen tu supaya kita dapat menguasai kemahiran saintifik semasa menjalankan eksperimen. Okey, okay. Cikgu saya tanya, untuk jawapan akhir ni memang kena ada Joule lah dekat belakang tu. Ya, betul. Sebab dia ialah kuantiti haba yang diperlukan untuk menaikkan suhu sebanyak 1 darjah Celsius bagi 1 kg bahan. Macam tu. Okey. Baik. Okey, boleh cikgu ada lagi satu eksperimen sebenarnya. Mari cikgu, eksperimen kedua kita nak buat aluminium pula. Aluminium pula. Tadi cikgu buat air kan? Okey, seterusnya cikgu nak buat aluminium. Mari. Okey, jom kita buat aluminium pula. Mari kita cikgu. Aluminium ni sekarang saya dah tahu dah macam mana nak baca termometer. Pasti tepat kali ni. Okey. Okey. Alright, Mira tolong cikgu balut lagi. Okey, balut lagi. Balut lagi. Balut kali ni kita nak balut dia lagi tebal Mira. Tebal lagi cikgu Tebal. Okey. Tebal kita nak balut. Okey. Supaya haba tu tak mudah terbebas cikgu. Ya betul. Tadi kan? Tadi haba tidak terbebas ke persekitaran. Maksudnya kita nak supaya haba tu terperangkap dalam dalam aluminium. Okey. Okay. Tadi kan cikgu ada sentuh pasal sepatutnya cikgu tutup beaker tu kan? Tutup waktu bila tu cikgu? Masa pemanasan bermula, kita tutup beaker tu, kita buat board, potong buat tu bentuk beaker kan? Lepas tu buatkan lubang supaya kita boleh masukkan termometer. Macam tu. Okey. Alright. Tadi kan dah nampak aluminium tu kan? Lebihkan atas sikit supaya kita boleh tutup sikit kat atas macam ni. Okey, atas pun tutup juga. Sekejap lagi. Okey, kejap lagi. So, kita pasang pemanas rendam, kita ambil pemanas rendam yang lain Tadi tu dah panas dah. Oh, sebelum tu, nasib baik cikgu teringat. Kita ada minyak di sini. Inilah dia kegunaan minyak ni. Kita kena titiskan sikit minyak ke dalam blok aluminium. Kenapa kena titis minyak pula cikgu? Okey, kita kena titis minyak supaya sentuhan terma maksudnya haba dapat dialirkan dengan lebih sekata ke termometer. Oh, itu kegunaan minyak tu Okey, jadi satu lubang, ada lubang yang kecil. Cikgu tunjukkan sikit kan dekat kamera kan. Okey, ada satu lubang kecil, satu lubang besar. Jadi lubang yang kecil ni untuk masukkan termometer. Okey. Satu lagi lubang yang besar untuk kita masukkan pemanas rendam. Okey, kita masukkan pemanas rendam. Okey. Dan jadi, minyak tadi awal. Tu cikgu tuang dekat dua-dua Ya. Okey. Dua-dua cikgu tuangkan minyak. Baik. Okey. Alright. Kita baca dulu suhu awal Mira. Okey, saya dah letih baca. Mata kena berserenjang. Macam ni cara pandai Mira. Betul kan cikgu? Macam ni. Okey, dan bacaan awal dia ialah 25. 26 cikgu. Okey, 26 darjah Celsius. Ingatlah Mira, sekejap lagi kita nak tulis. Kita nak kira kejap lagi kan? Okey, so kita pasangkan. Sama juga macam tadi. Kita pasangkan. Okey. Lepas tu kita switch on. Sebelum cikgu switch on, lagi sekali Mira tolong cikgu set 5 minit. 5 minit. Okey. Boleh. Tolong cikgu set 5 minit. Okey, 1, 2, on dah switch dah. Okey, cikgu on Di bawah cikgu dah Okey. Betul. Dah ke? Saya rasa apa tak merah tu? Dekat bawah. Betul cikgu Okey, betul. 1, 2, 3. Okey. Jadi menunggu masa pemanasan ni, cikgu akan sambung penerangan tentang termometer. Okey, tadi kan cikgu ada cerita tentang termometer, ada beberapa jenis termometer kan Mira? Okey, kelebihan menggunakan termometer alkohol. Termometer alkohol yang kita gunakan inilah. Okey, termometer alkohol ni lebih selamat dan termometer alkohol juga lebih murah tau Mira, kalau nak dibandingkan dengan mercury. Kalau mercury tadi, kalau termometer ni pecah dekat makmal kan budak-budak kan, memanglah dia kata dia duduk diam-diam, tapi dia bila nampak dapat termometer ni dia macam suka sangat kan, excited tengok termometer. Jadi
kebarang kalian nak pecah tu memang tinggi. Jadi gunalah termometer alkohol ni. Jadi lebih selamat. Betul, kalau termometer yang mercury tadi bila pecah banyak urusan yang perlu cikgu buat. Ha, contohnya bila katalah termometer mercury tu pecah. Jadi cikgu kena arahkan murid-murid semua kena keluar makmal segera. Sebab mercury adalah beracun. Kimia yang beracun. Ya, beracun kan. Jadi beracun takut dia punya udara yang beracun tu disedut masuk oleh murid-murid. Okey. Jadi cikgu kena arahkan semua murid keluar. Lepas tu cikgu seeloknya cikgu taburkan pasir. Tabur pasir yang mercury tu tadi. Oh, kenapa cikgu? Ha, supaya pasir tu tadi dia dapat menyerap apa ni wap beracun daripada mercury. Lepas tu cikgu kena maklumkan kepada bomba. Oh, ya ke? Ya, sebenarnya kena maklumkan kepada bomba. Kalau mercury tu banyak, sisa mercury tu banyak, pihak bomba akan turun ke sekolah untuk menguruskan sisa mercury ni tadi. Okay. Tapi kalau mercury itu sikit, pihak bomba akan assist cikgu dan juga pembantu makmal untuk buat pengurusan. Apakah yang perlu mereka lakukan? Wah, dengar tu murid-murid. Kan? Kita tengok termometer macam ni je. Rupanya bahaya juga kalau pecah tu. Sebab tu sebolehnya gunakanlah termometer alkohol. Okey, okay. Boleh juga guna termometer digital ni, Mira. Tapi kalau guna termometer digital, tak belajar pun tak apa, buka aje. Terus keluar kan? Terus keluar nombor kan? Budak darjah satu. Budak darjah satu pun boleh guna kalau budak tak ambil fizik. Betul. Jadi tak tahu macam mana nak baca nanti kan? Okey. Boleh cikgu nak, cikgu rasa cikgu nak pergi tulis formula. Okey, boleh cikgu. Okey, cikgu nak tulis formula supaya kejap lagi bila dah 5 minit, cikgu boleh terus isi nilai-nilai ni kan? Okey, macam tadi kita akan isi 50 watt. Masa pemanasan masih lagi sama, iaitu 300 saat. Jisim aluminium kita okey adalah 1 kg. Blok tu nilai dia 1 kg. Okey, suhu awal tadi berapa tadi, Mira? Suhu awal tadi kita 26. Okey, 26. So kita guna persamaan. Cikgu pun dah tak ingat ni. C kita buat baliklah. PT sama MC del theta. Kita nak C. So C di sini akan jadi PT per dengan M theta 2 tolak theta 1. Okey, kita gantikan nilai-nilai. Okey. Okey. Theta 2 kita tak dapat lagi. Theta 1 kita 26. So kita tengok apakah bacaan. Okey, untuk pengetahuan semua murid-murid, nilai yang diberikan, nilai sebenar bagi muatan haba tentu aluminium adalah 900 joule per kg per degree Celsius. Okey, kita nak bandingkan nantilah dengan nilai yang kita dapat daripada kita punya eksperimen ni. Okey, okay, Mira, dah berapa minit dah, Mira? Kita ada lagi 1 minit, cikgu. Kita ada lagi 1 minit. Okey, dalam masa 1 minit ni, cikgu akan terangkan pula tentang beberapa aplikasi muatan haba tentu yang dekatlah kan dengan Mira, dengan kita punya kehidupan seharian kita kan, iaitu peralatan memasak. Okey. Okey. Cikgu tanya Mira sikit boleh? Boleh, silakan. Kan? Okey, kalau periuklah kan? Periuk tu diperbuat daripada bahan yang macam mana, Mira? Macam mana cikgu? Bahan yang digunakan untuk buat periuk. Bahan yang untuk buat periuk. Dia mestilah kena besi, cikgu, betul tak? Besi kan? Sebab apa besi? Sebab senang panas. Ha, pandai. Tengok Mira pun boleh jawab dah. Cikgu percaya murid-murid kat rumah pun mesti dah dapat idea tentang muatan haba tentu ni kan. Okey, jadi badan periuk ataupun kuali adalah diperbuat daripada besi sebab besi muatan haba tentu rendah. So cepat panas. Okey, eksperimen kita pun dah 5 minit juga, cikgu. Excited pula saya tengok. Okey. Saya baca, cikgu. Okey, Mira pun dah terror dan buat eksperimen dengan cikgu. Okey, saya baca. Excited saya nak baca ni. Okey, tengok. Oh, ini tinggi, cikgu. Bacaan ni, cikgu. Bacaan dia berapa? Bacaan dia ialah 40, cikgu. Okey. Kita sebenarnya, cikgu, kita kena tunggu sekejap, seketika sebenarnya supaya dia ada satu terms yang dipanggil keseimbangan terma. Bila kita switch off kita punya power supply tadi, kita kena tunggu sehingga suhu maksimum dicapai.
Okey. Okay. Sebab bila keseimbangan terma ni bermaksud suhu antara kedua-dua objek ini mesti berada pada suhu yang sama. Itulah dia aplikasi bagi termometer. Okey. Ada tak peningkatan pada termometer tu, Mira? Okey, tadi 41 kan? Ada tak agaknya termometer tu bertambah? Sekarang dia cikgu dia hampir-hampir nak mencecah 42, cikgu. Ha, si? Bila sebab tu kita kena tunggu seketika apabila kita turn off kita punya power supply supaya keseimbangan terma dapat dicapai. So 42 Mira? Betul, 42. 42. Tadi mula-mula bila switch off 40 je. Tapi bila dah tunggu seketika, suhu tu akan meningkat mencapai keseimbangan terma dan menjadi 42. Okey, cikgu. Sambil-sambil cikgu tekan kalkulator nak tahu jawapan akhir tu, kita berhenti berat seketika, cikgu. Kita biarkan murid-murid di rumah pun tekan kalkulator juga untuk kira apa jawapan akhir dia sama ke tak dengan cikgu. Okey. Jadi kita berhenti berat seketika, jangan ke mana, kita kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali kita di Mahir. Okey, cikgu, jawapan akhir cikgu ialah 937.5 joule. Okey, ini jawapan akhir kita tadi, Mira, daripada apa yang kita dah buat hari ini. Okey, kita nak bandingkan dengan nilai sebenar bagi blok aluminium, iaitu 900. Tak lari banyak. Tak lari banyaklah kan. Tengok tadi, Mira, tadi kan kita tutup the whole aluminium block tu, kita tutup tebal-tebal dengan tisu. Lepas tu kita tutup lagi sebelah atas kan? That's why. Itu adalah mempengaruhi sebenarnya kita punya bacaan. Adalah antara cikgu dah buktikan yang kalau kita balut dengan tebal, kita akan dapat bacaan yang lebih baik daripada bacaan yang sebelumnya. Okey, tadi kan cikgu kita tengok yang air punya bacaan lebih tinggi berbanding dengan aluminium. Kenapa tu cikgu? Bila nilai muatan haba tentu besar, objek itu atau bahan itu akan lambat panas. Itulah dia. Nilai muatan haba tentu tinggi, maka objek itu akan lambat panas. Kalau nilai muatan haba tentu rendah, maka objek itu atau bahan itu akan lebih cepat panas. Alah, salahlah jawapan saya awal-awal tadi, cikgu. Tak apalah, tadi tak belajar lagi. Tak belajar lagi. Okey, cikgu kan sebenarnya nak buat magic tau, Mira. Okey. Nak buat magic, tapi cikgu tak boleh buat masuk api kat sini. Dan cikgu ada record awal-awal dah magic cikgu tu. Di dalam satu video. Boleh kita tengok video tu sekarang? Mari kita saksikan. Thank you.
betul-betul magic tu cikgu. Magic tak kan? Pecah ha. Biru tu. Satu yang oranye tu pecah. Satu lagi yang biru tu tak pecah. Kenapa cikgu kenapa? Tak pecah? Kenapa? Okey. Mesej semua. Agaknya kenapa? Mira rasa kenapa Mira? Saya rasa mungkin sebab yang biru tu lebih tebal kot berbanding lebih tebal. Okey, dia tak tahu sebenarnya sebelum bila cikgu tiup balon biru tu, cikgu letakkan air sikit dalam tu. Mesti tak nampak kan? Okey, dalam balon berwarna biru, cikgu isikan sedikit air. Okey, dalam balon berwarna oranye hanya ada udara sahaja. Cikgu tiup aja, tak ada apa-apa dalam tu. Jadi apa yang cikgu boleh simpulkan di sini, dalam balon oranye hanya ada udara. Udara ni dia punya muatan haba tentu rendah. Jadi bila dipanaskan dia cepat panas. Meletuplah dia. Okey. Okay? Tapi kalau dalam balon berisi air, balon biru yang berisi air, balon tersebut dia dah ikut muatan haba tentu air. Muatan haba tentu air kan tinggi. Jadi balon yang berisi air berwarna biru tadi itu dia lambat panas. Sebab tak pecah. Lambatlah dia pecah. Kalau tak percaya, kalau murid-murid tak percaya, bolehlah cuba dekat rumah. Anak cikgu pun memang banyak kali main balon ni. Itulah kan. Itulah memang best sebenarnya. Bukan anak cikgu je, lepas ni saya pun nak cuba juga. Mira betul ke tak kan? Okey, mungkin cikgu boleh rumuskan sedikitlah cikgu apa yang kita belajar sama satu jam hari ini. Silakan. Okey, kesimpulannya hari ini ialah tentang muatan haba tentu. Untuk muatan haba tentu ni, definisinya ialah kuantiti haba yang diperlukan untuk menaikkan 1 darjah Celsius bagi 1 kg bahan. Senang cakap, muatan haba tentu tinggi, lambat panas. Kalau lambat panas, lambatlah sejuk. Okay? Kalau muatan haba tentu rendah, cepat panas. Kalau cepat panas, cepatlah sejuk. Okay. Antara aplikasi yang mudah adalah pada peralatan memasak macam Mira cakap tadi, kuali besi. Okey, logamlah senang kita cakap kan. Jadi logam ni memang dia punya sifat-sifatnya adalah cepat panas. Okey. Pemegangnya kita gunakan bahan yang mempunyai muatan haba tentu tinggi, so lambat panas. Okey, baik. Itu dia. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Khairunisa atas perkongsian hari ini. Terima kasih juga anda yang menonton di rumah. Bye. Assalamualaikum. KPM